Hari ini dia makan Thai. Dia minum ni. Ayam? Ayam? Ayam lagi satu tak? Aduh. Sekejap, ayam sini dia tengah goreng. Dia nak makan which one tu? So, Lord datang sini mandi. Makan Tom Yum Noodle. Tom Yum Noodle 3. Air kelapa dia bukan air kelapa. Dan ni ambil mani Tom Yum Glass Noodle. Dengan Pak Krapau Tom Yum Glass Noodle. Thai basil chicken with rice. Thai basil chicken with rice dengan ni dengan ambil air coconut. Patutnya ada mix chicken. Tak ada pun. Tak, dalam tu. Dalam macam terlungkup. Nak ayah tolong ke? Siap. Sekejap. It tastes good. Sedap. Muka sedap. Okay, sedap. Satisfied. Your time. Thank you for buying dessert. Welcome to Halloween. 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 Tak boleh. Ni apa ni? Tidak. Tinggi, big. Big. Panda. Zain, saya mana? Ni, saya ni. Please close seat. Okay, kita nak pergi hotel sekarang. Okay Zain, tadi Zain buat apa? Zain beli cheese. Zain eat Thai food, nama dia Arai Thai. Tea coffee. Macam rasa bibitnya. Dah rasa latin lah. Dia rasa sama kot. Sebab dia rasa macam latin. Cuma dia beza dia ada apa? Whipping cream from butter kot.